بإحسان إلى الدين والمتقين. الشيخ بالله إلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم اجعل الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, alhamdulillah. Pertama kita panjatkan pujian syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang diberikan peluang kepada kita untuk sama-sama menghadirkan diri ke rumahnya dalam keadaan insya-Allah radiyatan maradiyah. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala sentiasa memimpin kita mengikut jalan-jalan dari bawah kepada kita oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan selamat kita daripada azab Allah Subhanahu wa ta'ala insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin sidang mukminin yang dirahmati Allah, dari malam ini kita sambung nama yang ke-82 daripada 99 Asmaul Husna insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala fi ulumihi fi darai amin ya rabbal alamin. Nama yang ke-82 Asmaul Husna ialah Ar-Ra'uf. Ar-Ra'uf. Maksud Ar-Ra'uf yang bersangatan, kasihan belas akan hamba-Nya. Yang bersangatan kasihan belas akan hamba-Nya. Maknanya Allah Ta'ala teramat kasih, teramat belah kasih, kasihan, teramat belah akan hamba-hamba-Nya. Baca Allah sebut dalam Quran, Innallaha bin-nas la'ufur rahim. Sesungguhnya Allah ni Maha penyantun. Mana penyantun tu makna belah kasih. Dia cakap pun lembut, dia apa pun lembut, dia pokoknya selalu lagi Maha penyayang kepada semua manusia. Makna bila kata semua manusia ni termasuk orang beriman dan orang tak beriman. Innallaha bin-nasi, maksudnya Allah bagi sekalian manusia ni Ra'uf, penyantun, belas kasih, Rahim, sayang. Jadi Allah Ta'ala ni kita tengok dalam Quran, Allah peringat macam-macam kepada kita. Allah abang anu, Allah abang ni, Allah cerita anu, Allah cerita hak ni. Allah peringat macam-macam dalam bentuk yang lembut, dalam bentuk ancaman. Basyiran wa nadhira. Apa tujuannya? Tujuannya nak peringat kita. Nak peringat kita supaya kita jangan tersilap langkah. Jangan tersilap jalan. Jangan tersesat. Pasal
Allah nak bagi kat kita syurga. Walaupun Allah buat neraka, tapi sebenarnya Allah nak bagi syurga kepada semua manusia. Bukan Allah nak bagi neraka kepada kita. Allah terpaksa bagi neraka bila kita tak mau ambil ingatan daripada pesanan, nasihat, peringatan daripada Allah. Baru Allah bubuh dalam neraka. Sebab tu kita tengok dalam Quran ni, Masya Allah, ayat motivasi, ayat nasihat, ayat peringatan, ayat ancaman daripada Allah banyak. Dan cerita bab syurga banyak, cerita bab neraka banyak. Allah bawa cerita umat terdahulu kepada kita. Apa yang menimpa mereka. Pasal apa Allah cerita kat kita? Nak suruh kita ni beringat. Nak suruh kita beringat. Supaya perjalanan kita sentiasa dalam keadaan yang betul. Kita ikut jalan yang betul, kita tak silap jalan. Allah peringat kita, wa anna hadza sirati mustaqimah fattabi'uh. Allah peringat kita. Dan inilah jalanku yang lurus. Mana Islam, ni Quran. Apa ikut Muhammad ni jalan yang lurus, jalan yang betul. Fattabi'uh, ikutlah jalan ni. Allah kata. Allah banyak kita. Wala tattabi'u subula, apa jangan ikut jalan-jalan lain. Apa jangan ikut jalan lain. Fatafarraqa bikum an sabili. Kalau hampa ikut jalan lain, hampa akan terpisah, hampa akan bercerai, hampa akan termufaraqah daripada jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah banyak kita. Kata apa Allah banyak? Ni Ar-Ra'uf, kata Allah sayang dengan kita. Allah teramat belas kasih kepada kita. Allah banyak kepada kita terlampau buat dosa. Hampa bertobat, aku ampunkan. Hampa bertobat, aku ampun dosa. Hampa minta ampun ke aku akan maafkan. Al-Afu kita baca dulu. Allah akan maafkan kesalahan kita. Bila kita minta ampun, tu punya sayangnya Allah Ta'ala kepada kita. Sayang Allah Ta'ala ni bersangatan, teramat. Kita kesian, kita dia ada batas. Kita kesian kat orang, kesian kat kawan, kesian kat bini, kesian kat anak, dia ada batas. Dia bukan macam Allah Ta'ala. Dia bukan, kita bukan macam Allah. Kita ni ada had dia. Ada had dia. Sabar kita ada had dia. Sebab kita baru, kita makhluk. Sebab kita banyak dikuasai oleh nafsu. Kita baik tengah mana pun, mesti ada satu ketika kita marah. Mesti ada satu ketika kita tak sabar. Orang yang tukar kat kita, kita akan bagi. Kita kesian dia. Tengok dia jalan pun. Tapi kalau dia main tiap-tiap hari, agak-agak lagu mana? Tiap-tiap hari muka tu meminta kita. Hari mula kita tengok dia, kita kesian. Jalan pun pakai tongkat. Jalan pun sengit pakai tongkat sebab kita tak nak potong. Dia main kita bagi. Hari kedua kita bagi. Kalau dia main tiap-tiap hari rumah kita, agak-agak kita ada belas kasih. Dia akan hilang belas kasih kita. Acik apa? Kita tak boleh berkekalan. Sayang kita, belas kasih kita kepada orang simpati kita, dia tak lama. Sebab apa? Ada hak. Dalam kita tengok bayang kita duduk kita orang. Itu kita. Sebab apa? Belas kasih kita ada hak. Tapi belas kasih Allah Ta'ala kepada kita, kepada hamba dia tak ada hak. Lepas tu tiap hari kita tengok Allah bagi apa yang kita nak.
Kita jahat pun Allah bagi. Nikmat Allah bagi kita. Tak berhenti. Tak putus. Pernah ada di kalangan kita ada hari yang kita tak boleh mengganti. Nasi tak ada rumah. Ada. Orang tamang dia mesra buah. Orang batu lima. Ada tak satu hari dalam kehidupan kita daripada dulu kecil sampai ke hari ini, ada satu hari nasi tak ada dalam rumah kita. Ada. Wah kan tak ada. Tak pernah ada. Yang saya ingat, saya pun sejak tahun 27 hari bulan 11 bulan 60, saya ingat kita kecil, mak kita dah terdedak kita. Tarikh lahir saya dulu tahun 62. Baru pendek 3 hari. Sampai kalau dia ingat-ingat, tak ada satu hari aku tak makan nasi. Kalau tak makan, pasal aku tak ada duit. Pasal aku tak selera, pasal aku demam waktu je. Nak kata tak ada nasi, tak pernah lagi lah. Tu, belas kasih Allah Ta'ala kepada kita hari-hari dia bagi nikmat. Ada tak satu dalam kehidupan kita nak minum air, tak ada rumah kita. Air kopi tak ada, teh tak ada, air sejuk pun tak ada, apa pun tak ada. Kalau ada, nama pembung. Pada ingat-ingat kat negara kita Malaysia ni tak pernah hidup. Tu nak abang dan belah kasih Allah Ta'ala kepada kita, kita tak semayang, kita lawan Allah Ta'ala pun, nikmat Allah bagi kita. Dan Allah bagi tak siapa-siapa. Tu, inna Allah bin-nas, semua manusia, Allah bagi. Dan kita bersangatan belah kasih Allah Ta'ala ni kepada kita. Masya Allah. Kita tak boleh buat. Sebab kita ni ada ada batas. Sebab tu kita dah selalu ingat. Dan Allah paling kasih, Allah paling belah kasihnya kepada hamba-hamba yang beriman. Siapa yang beriman, Allah teramat belah kasih. Orang tak beriman Allah kasih juga, Allah belah. Tapi belah Allah tak kat dunia sahaja. Akhirat Allah tak lempak dalam neraka. Untuk diberi pembalasan terhadap keingkaran derhakanya manusia itu kepada Allah. Tapi bagi orang yang beriman, orang yang bertakwa kepada Allah, belah kasih Allah kepada kita di dunia dan di akhirat. Lepas kita mati pun Allah akan belah kasih kepada kita, di mana Allah masukkan kita dalam syurga. Sebab tu kita nak kena sentiasa mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Taala, supaya belah kasih Allah Taala tu bukan hanya kita dapat di dunia, bahkan kita akan dapat di akhirat. Betul ayat yang kita baca tadi, permulaan Allah kata wa ma kana Allahu yudhi imanakum, dan Allah tidak akan mensia-siakan iman kamu. Makna Allah tidak akan sia-siakan iman kita. Bila kita beriman kepada Allah, Allah tak akan sia-siakan iman kita kepada Allah akan beri balasan kepada kita di negeri akhirat. Kita beribadat kepada Allah, kita puasa, kita sembahyang, Allah tidak akan sia-siakan amalan kita. Syarat kita buat amalan tu, yang pertama ikhlas, yang kedua ikut dia punya kafir lagi itu. Allah akan bagi balasan kepada kita. Betul kata Ibn Jarir, radhiyallahu anhu, kata Allah tidak akan mensia-siakan kebenaran Rasulnya atas sembahyang yang telah dilakukan ketika menghadap ke Baitul Maqdis dan atas perintahnya, karena tersebut sebagai pembenaran terhadap Rasul-Rasul. Maknanya Nabi yang sebelum menghadap kiblat ke Kaabah, semaya menghadap ke Baitul Maqdis, Allah kata Allah tak akan sia-siakan ibadat dia, amalan mereka pada ketika itu diterima oleh Allah. Allah akan bagi balasan, Allah tak akan sia-sia.
Walau pada mereka Al-Quran sahabat-sahabat Nabi SAW menghadap ke Allah, Baitul Maqdis. Tapi bila Allah perintah menghadap ke Allah, Kaabah, maka amalan mereka yang terlalu tetap diterima oleh Allah. Allah akan terima. Macamlah orang yang kufur kepada Allah, tiba-tiba hari dia beriman. Dulu dia kufur kepada Allah, tak beriman. Dulu dia awal Islam, hari ini dia kembali ke pangkal jalan. Maka ibadat yang kita buat, amalan yang kita buat, kebaikan yang kita buat sebelum kita kembali ke pangkal jalan, ketika kita jahil, maka Allah akan balas. Allah tidak akan sia-siakan apa yang kita buat ketika kita jahil. Mana benda baik yang kita buat, Allah tak akan sia-siakan. Allah akan balas. Tu yang kata Ar-Ra'uf, Allah akan balas. Allah sayang, Allah kasih, Maha Penyantunnya Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hamba-hambanya. Jadi kita, kalau dah dulu kita duduk dalam kejahilan, dulu ni ngaji pun dah, dulu ni medik pun tak kenal, tapi dalam masa medik tu tak kenal, ngaji dah, semayang dah tu, tapi kita tak buat juga baik. Suka tolong orang waktu kenuri, ada orang dia ada apa, kita tolong. Maka hari ini kita sedap dah, dulu aku tak semayang lah, kita semayang. Dulu aku tak menjid lah, aku main masjid. Dulu aku tak menjid lah, aku ngaji. Kita dah balik ke pangkal jalan. Maka ingatlah, amalan-amalan, kebaikan-kebajikan yang kita buat ketika jahil dulu, Allah tidak akan sia-siakan. Allah tak. Kita jangan minta. Adapun kejahatan yang kita buat terdahulu akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akan ampun. Jadi kita tak tahu lipat. Syarat kita kembali ke pengkajian. Kita mau balik ke pengkajian supaya Allah Ta'ala akan redha kita di pengakhiran kehidupan kita sebelum bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kita nak kena tengok. Betul Allah kata apa? Ya qaumana ajibu da'i Allahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yudrikum min adabin alim wa man la yujib da'i Allahi falaysa bimu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dhalalin mubin. Allah kata, wahai kaumku, bagaimana Allah menceritakan kepada kita bagaimana jin menyeru di kalangan mereka, dia kata, hai kaum kami, orang ikut. Sahutlah seruan orang yang menyeru kepada Allah dan berimanlah kepadanya. Mana bila orang ajak kita untuk kembali ke pangkal jalan, orang ajak kita untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nescaya Allah akan mengampuni dosa-dosa kamu. Mana kita balik ke pangkal jalan, Allah akan ampun dosa kita. Jadi kita jangan limbah, jangan berhati. Allah tu Maha Pengampun. Allah yang Ar-Ra'uf, Maha Penyantun, Maha Belas Kasih. Allah tak akan seksa kita, Allah tak akan dera kita, Allah tak akan azab kita apabila kita balik menyeru, menerima seruan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, seruan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu Allah kata, nescaya Allah akan mengampuni dosa-dosa kamu dan melepaskan kamu daripada azab yang pedih. Allah akan jauhkan kita daripada azab. InsyaAllah kita akan mengerti. Allah ni Maha Penyantun, Maha Belas Kasih. Allah ni Ar-Ra'uf. Dan sesiapa yang tidak menerima seruan orang yang meniru kepada Allah, tak mau. Orang ajak pun dah keras kepala ajak, duk sombong juga, duk ketegang juga. Duk kira kepala otak dia, tak mau. Puak tu kadang-kadang dia kerja kata ke orang, dia keluar lalu. Buang masa aku duduk dalam masjid, dia dengar tu tak ada apa pun. Ini lagu ni Allah kata apa? Maka dia tidak dapat melepaskan diri daripada azab Allah di muka bumi. Kalau Allah nak azab dia di muka bumi ni, dia tak elaki daripada azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Allah nak azab, macam mana Allah azab orang-orang yang terdahulu, kaum yang terdahulu, umat terdahulu.
Allah azab mereka di dunia. Di kita pun kalau Allah nak azab, kita tak payah melepaskan diri daripada azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa Allah kata dan tidak ada baginya pelindung. Walaisa lahu min dunihi awliya. Maknanya tak ada siapa nak tolong kita. Siapa nak tolong kita? Yang boleh tolong kita Allah. Manusia mana pun tak boleh tolong kita kalau Allah nak azab kita. Kalau Allah nak timpakan musibah, Allah timpakan bala, Allah timpakan bencana ke atas kita, tak ada siapa yang boleh tolong kita. Tak ada siapa boleh tolong kita. Tetap kita akan menerima akibat daripada keingkaran kita kepada Allah. Maka Allah kata orang-orang yang tak mau balik kepada jalan ulaika fi dhalalin mubin, mereka itulah orang yang sesat dengan kesesatan yang mereka. Orang ajak balik hamba tak mau juga. Allah nak bagi syurga, Allah nak tolong kita, hamba tak mau juga. Seperti ayat yang Allah sebut apa? Wa ammal qasituna fakanu li jahannam haqaba. Adapun orang yang menyimpang daripada kebenaran, makna tak mau ikut kebenaran, menyimpang. Yang Allah kata itu, wala tattabi'u subula, jangan ikut jalan-jalan lain. Allah bagi larang dah, wala tattabi'u subula, jangan ikut jalan-jalan lain. Fatafarraqa bikum an sabili. Kalau hampa ikut jalan lain, hampa akan terpesong, hampa akan tercerai daripada jalan Allah Ta'ala. Maka Allah kata siapa yang menyimpang, wa ammal qasituna faqanu li jahannam haqawa, siapa yang menyimpang daripada kebenaran, maka bagi mereka kayu api neraka. Mana depa ni yang menyimpang ni akan jadi kayu api neraka. Jadi umpan api neraka. Nauzubillah. Kalau jadi umpan mana kita duk bakar ketik kan. Apa umpannya? Umpan api tu? Arang tu kan? Arang tu, begitu. Arang tu jadi umpan api kita untuk kita bakar ketik, bakar ikan, bakar ayam. Maka orang yang menyimpang daripada kebenaran, daripada agama Allah, bila dia seru dia tak mau balik, seru dia tak mau kembali, masih bertegak di atas kejahatan, bertegak di atas kejahilan, masih bertegak di atas kesesatan, naudzubillah akan jadi bahan umpan untuk api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tuan-tuan, kita kena ingat, belah kasih Allah Ta'ala kepada orang yang jahat ni, al-mujrimi ni, al-fasiqi ni, al-munafiqi, al-kafiri, al-musyriki ni, Allah belaskan kat dunia sahaja. Allah bagi nikmat untuk dikecapi, untuk dinikmati, untuk dirasai. Allah bagi nikmat tanpa Allah takdir. Allah akan bagi. Tapi tunggu akhirat, tunggu lepas mati. Maka pada ketika itu belas kesan Allah Ta'ala tak ada dah bagi orang tersebut. Tapi kita yang duduk dalam kebenaran, duduk dalam agama Allah Subhanahu wa ta'ala, yang sentiasa meminta ampun kepada Allah, sentiasa memohon taubat, meminta taubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka ingatlah kasih sayang Allah, belas kasih Allah ni kat kita di dunia dan di akhirat. Kita akan dapat. Jangan bimbang. Yakin kita dengan janji Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena Allah tu innaka la tuhliful mi'ad. Allah takkan mungkir janji. Allah takkan mungkir janji. Allah tunaikan janjinya kepada kita. Sebab tu kalau di dunia ni kita tetapkan diri kita di atas agama Allah Subhanahu wa ta'ala, maka kita jangan bimbang. Allah akan tetapkan pegangan kita di atas agama ni, di dunia ni, dan akan tetapkan pegangan kita di akhirat selepas mati. Dalam kubur Allah akan beri kemudahan kepada kita. Allah akan tolong kita untuk jawab soalan mungkar nakir. Allah akan bantu kita. Bila kita kat dunia kita itu atas agama, maka lepas kita mati pun Allah kata
Allah akan bantu kita. Kita boleh jawab soalan muka dia. Dan Allah akan menyesatkan orang yang zalim. Orang yang lain padahal tak mengikutnya, Allah akan sesatkan. Sebab Allah kata yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabiti bil hayati dunya wa bil akhirah. Wa yudhillullahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah meneguhkan orang-orang yang beriman dengan ucapan yang teguh itu dalam kehidupan dunia dan akhirat. Mana orang yang beriman ni, orang yang duduk dalam agama Allah Ta'ala ni, orang yang ikut arahan Allah Ta'ala ni, Allah teguhkan ucapan dia. Makna dia tetap berada di atas kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dia tak akan lari, dia tak akan menyimpang kalau dia betul-betul beriman. So Allah kata, Allah akan tetapkan ucapan dia teguh dalam kehidupan dunia. Dunia ni Allah jaga. Allah boleh hamba dah atas sifat ar-ra'uf ni. Allah boleh hamba dia. Allah jaga dia supaya tidak terkeluar daripada jarak Allah Ta'ala. Kemudian di akhirat, makna ulama sebut ayat ni katakan, di akhirat tu maknanya yang pertama di alam kubur. Malaikat tanya kita, Allah tetapkan ucapan kita untuk jawab. Mana kita boleh jawab soalan muka nakir. Yang kedua ulama kata, dia teguh di depan ni, Usabbitullah ni maknanya di akhirat. Allah akan teguhkan pegangan kita di akhirat pun. Bila Allah dah kita boleh jawab dengan keadaan yang terbaik untuk mendapat reza daripada Allah, kasih daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah sebut dari maknanya kita yang beriman jangan bimbang. Syarat kita berpegang teguh dengan keimanan kita kepada Allah. Dan Allah banyak kepada kita lagi. Ada sifat ar-ra'uf, dia kata Allah menyesatkan orang-orang yang zalim. Maknanya siapa yang sesat, siapa yang tak mau balik kepada agama Allah, siapa yang tak mau kembali kepada Quran, tak mau balik kepada al-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Allah kata Allah akan sesatkan orang yang zalim. Orang tak mau balik kepada agama ni, orang zalim. Bila kata zalim, maknanya Allah akan biar dia dalam kesesatan. Allah akan biar dalam kesesatan. Dia kuih lama kuih jauh daripada agama Allah. Kuih lama. Na'udzubillah. Kita minta Allah lindung kita. Lepas tu Allah kata dan Allah memperbuat apa yang dia kehendaki. Na'udzubillah. Mana orang zalim, kalau Allah nak timpakan bala, Allah akan timpakan di dunia. Di akhirat Allah nak seksa, Allah akan seksa. Allah akan buat apa saja ikut kehendak dia bagi orang yang zalim. Sebab tu kita nak kena jaga tubuh kita. Nak kena jaga. Sebab kita bimbang. Bimbang daripada kemurkaan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita selepas daripada mati. Allah dunia Allah di akhirat kesesatan, walaupun Allah beri nikmat. Ini dia bagi kita drop. Kemudian di akhirat mati, Allah biar kita diseksa oleh malaikat dalam kubur kerana tak boleh jawab soalan bukan itu. Di akhirat Allah Ta'ala lempak dan mengatur pada kita tak beriman, tak patuh kepada arahan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itulah kita nak kena jaga sungguh-sungguh. Nama Allah ni kita pegang sungguh-sungguh dengan sifat ar-ra'uf ni. Kita kena banyak diri kita. Kalau Allah boleh ada belas ihsan kepada aku, kasih kepada aku, takkanlah aku tak boleh kasih kepada Allah yang sentiasa memberi nikmat kepada aku. Itu kita kena ingat. Takkanlah aku tak boleh tunjukkan rasa kasih aku, cinta aku kepada Allah yang telah menjadikan aku manusia, yang telah menjadikan aku ni boleh hidup di muka bumi ni, yang sentiasa bagi nikmat kepada aku, bagi rezeki kepada aku. Kita kena banyak. Sebab apa yang Allah bagi kepada kita ini sebagai tanda Allah Ta'ala kasih kepada kita. Takkanlah orang bila orang buat baik kepada kita, kita nak balas dengan kejahatan.
Takkanlah kita nak balas dengan kejahatan. Bila orang baik, kita kena balas baik. Rasul katakan buat baik dibalas baik. Bila orang tolong kita, kita pun kena tolongkan. Jangan kita orang tolong kita macam dia orang tolong kita melepaskan anjing tersepit. Dia orang tu tolong kita, lepas tu kita topak dia balik. Mana boleh? Mana boleh kita buat panggil lagu tu? Maka kita dengan Allah pun lagu tu kan. Allah dah tolong kita, dah bagi rezeki, bagi kita hidup. Jadi kalau kita manusia, Allah kasih kepada kita. Allah tak tunjuk pun kemurkaan dia kepada kita. Mana Allah kita tengok Allah tunjuk kemurkaan dia kepada kita. Dari dulu juga. Kalau Allah tunjuk kemurkaan dia, kita ada berhubungan apa ini? Tak tahu. Tapi Allah tak ada tunjuk pun. Allah tak pernah tunjuk pun kemurkaan yang kepada kita. Walaupun ada salah kita semayang amat. Kadang ujung tu semayang. Maghrib pukul 7. 7 minit, 8 minit. Kita pukul 7 maghrib. Kadang-kadang duduk bang lah. Duduk tengah bang. Duduk tengok TV. Saya tengah TV tu. Kalau Allah tunjuk kemurkaan yang kepada kita. Waktu tu apa jadi pada kita? Kita dengar azan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hang boleh hadap lagi. Hang kata dengar Allah Maha Besar. Hang boleh besarkan diri lagi. Hang boleh besarkan kerja lagi. Padahal dengar suara Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Kalau Allah tunjuk kemurkaan yang kepada kita waktu tu, tak tahu. Apa jadi Allah Maha kita tak tahu. Tapi anak Allah Ar-Ra'uh ni daripada dulu sampai sekarang Allah Ta'ala tunjuk kepada kita. Allah tunjuk kepada orang lain sebagai peringatan kepada kita yang ada di sini. Allah tunjuk sedikit kemurkaan dia di tempat lain sebagai peringatan kepada kita yang ada di sini. Kalau Allah tunjuk tak pertama dia sanggup permain kat taman dia antara dua ni. Kok baju 3 Allah tunjuk, tak tahu. Bila Allah tunjuk kemurkaan dia, bukan seorang kena, semua kena. Kalau kena Allah turunkan kemurkaan dia di taman dia antara dua ni, orang kata taman bom ni, hidup orang kata taman bom orang tahu. Taman yang sedang kado orang tak tahu. Dia duduk dalam taman bom. Kalau Allah timpulkan habis semua kita orang. Kalau Allah terima waktu ni, saya orang Malaysia pun kena juga. Kan, contohnya, saya dah kena. Hak kita main lagi kena, hak main lagi pun kena. Salah orang tak lagi. Salah orang tak sembahyang, salah orang tak utak orang. Salah orang tak balik kepada perjuangan Islam, salah dia buat. Tapi dia kena semua. Tapi oleh kerana Allah ni Ar-Ra'uh, dia tak tunjuk pun kemurkaan daripada dulu sampai sekarang. Dia bagi nikmat. Makan boleh, tidur boleh, seronok boleh, jalan boleh, main boleh, nak kaya dekat boleh. Yang tu kaya dekat, kaya dekat bagi GDP kan. Saya orang tak dekat. Dia bagi kita pension macam jauh, dia dekat bagi kita macam dia. Tak ada kaya dekat. Kalau tak tahu boleh dekat. Dia kata kalau pension kau nak sekolah, aku tak tanya sekolah. Tak tanya kerja aku nama ni. Tak nak tanya pension. Allah bagi kita boleh buat ni. Makan boleh, semua boleh. Yang tak boleh nikah dua. Yang tak boleh nikah dua ya. Tak dia tu pasal tak mau ke, pasal takut bini tak lah kan? Mana ni? Tak mau tu pasal takut bini ke, pasal tak mau kan? Nak jawab tak wajib. Ada semua boleh, nikah dua saja. Allah bagi kita nak apa? Pasal apa? Allah Ta'ala. Sayang Allah Ta'ala kepada kita. Masya Allah. Maka dengan sayang, takkanlah kita nak balas dengan kejahatan, nak balas dengan penderhakaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ke anak kita tak dengar cakap, kita suruh dia buat kerja, kita kena jawab.
Ambil amak didik, ajak dia kecil, pergi makan, nak sama dengan kita pun. Tidak, dia kata amak kita. Tak kata anak saya dulu. Kata Allah tak kata boleh duduk kita. Allah tetap bagi nikmat kepada kita, Allah bagi. Tak pernah betul. Tak pernah betul. Boleh nyawa, betul. Dan elok ni. Duduk 5 minit dia nyawa ni. Nyawa boleh elok, duduk lelek bawah angin. Allah Akbar, Allah lagi. Punya arwah Allah Ta'ala kepada kita. Jadi tuan-tuan, bila kita tengok nikmat Allah bagi kepada kita, jadi ingatlah kita bahawa kita kena kembalikan kasih sayang Allah Ta'ala kepada kita dengan kita mengikut arahan dia, dengan kita mentaati perintah dia, dengan kita mengikut jalan yang dibawa kepada kita oleh Nabi SAW. Tanda kita ni hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tuan-tuan, marilah sama-sama kita renung apa yang boleh sebagai peringatan kepada kita. Itu sedikit daripada apa yang tersebut dalam kitab kita. Kalau kita tengok dalam kitab zikirnya, apa makna dia sebut ar-Rauf? Dia kata ar-Rauf ni Allah Ta'ala Maha Pengasih dan Penyayang. Penuh kasih sayang terhadap makhluknya. Makna penuh kasih sayang terhadap makhluk. Maknanya tak ada kurang sedikit pun. Tak ada kurang. Bukan hanya kepada kita manusia, bahkan dengan ini terhadap makhluk. Semua makhluk dapat kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia kata ni Allah Ta'ala memiliki sifat kasih sayang yang tidak ada pada makhluknya. Allah Ta'ala ada sifat ar-Rauf ni yang tak ada pada manusia. Tak kita ada, tapi tak boleh sampai tahap. Dia kata sajalah, dia terhad, ada batasan. Tapi Allah Ta'ala ni dia ada, Masya Allah, bersanatan. Dan Nabi sebut ini dalam satu hadis Nabi SAW disebutkan Allah Ta'ala ni ada 100 sifat pengasih, 100 sifat ar-Rauf, penyayang ni kepada kita makhluk ni. Yang kita duk rasa, yang kita duk nikmati hari ini hanya satu je. Dengan satu daripada kasih sayang Allah bagi kepada kita, cukup kita tengok, Masya Allah. Terlalu banyak, terlalu hebat kasih sayang Allah Ta'ala yang satu tu. Hak 99 Allah sifat. Allah nak bagi bila? No akhirat itu. Dari law ni kita dapat satu. Hak satu pun kita tengok, Masya Allah. Dah terlalu hebat dah kasih sayang Allah Ta'ala kepada kita. Ini kan pula kalau Allah bagi 99 di akhirat, Masya Allah, lagi hebat dah. Kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tuan-tuan, apa yang kita pernah nikmati hari ini daripada dulu dan sampai dah kita mati, semua tu merupakan 1/9 kasih sayang Allah Ta'ala kepada kita. Yang kalau kita nak kira, maka kita tak boleh kira. Dan tengah ulama kata ar-Rauf ni, kasih sayang juga adalah rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada sekalian makhluk yang ada di alam. Dan hanya satu rahmat yang diturunkan kepada makhluk di muka alam ni, maka itu pun kita tengok terlalu banyak, terlalu hebat kasih sayang Allah Ta'ala kepada kita. Sehingga binatang pun ada kasih kepada binatang. Binatang pun sayang kepada binatang. Ibu ayam sayang ke anak dia. Anak kucing, ibu kucing sayang ke anak kucing. Pun belajar anak dia, jaga anak dia. Buat pelari sana, dia takut buat, takut bapak makan. Jaga. Ikan, bapak haruan, sayang ke anak-anak haruan yang ada dalam kolam, dalam sungai apa. Jaga. Kita. Manusia ni dia tak ada. Yang kata apa? Haruan ke anak. Tak sayang, tak ada. Haruan ke anak, tak sayang. Sebab pakaian nafsu. Sebab itu tuan, kita baliklah kepada kasih sayang Allah Ta'ala kepada kita. Kita ingat ada yang ini sebagai satu
satu ingatan kepada kita, satu motivasi kepada kita untuk kita kembalikan kehidupan kita di atas agama Allah Subhanahu wa taala, menjadi hamba yang sentiasa taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga kasih sayang Allah taala ni, ar-Rauf Allah taala ni akan berpanjangan kita dapat sehingga hari kiamat insya-Allah. Jadi mudah sedikit peringatan yang kita dapat ini oleh kebaikan kepada kita untuk kita ingat tanggungjawab kita kepada Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Dari yang pertama tu. Yang kedua mau kita tengok tafiat nak beramal dengan nama Ar-Rauf. Ada beberapa tafiat yang disebut dalam kitab ni untuk kita amalkan. Yang pertama dia kata sini, kalau kita ni orang yang cepat marah, tak sabar, silap sikit nak marah, silap sikit nak menyempai, bini masak lambat pun menyempai, bini masak temati pun menyempai, bepat tinggal tak makan, marah kat bini, siapa ni? Contoh agak lah kan. Dia bini masak apa pun tawarkan mandikan makan dia kenyang tu. Nak ingat dia, kalau ada garam sikit boleh tak tambah. Tak sikit. Ingat dia, jangan duk menyebar, jangan duk marah. Jangan duk marah. Kalau masih pun kita faham dia elok. Ingat dia elok, jangan duk menyebar. Jadi apa pun maknanya kita kena jaga. Jadi kalau lah sekiranya kita di Madinah, beranak-beranak main ni perangai tu ada, perumah ada, pemarah ada. Maka bila kita berasa nak marah, maka disebut sini, bacalah Ya Rauf, Ya Rauf ni. Pada Quran 10 kali. Baca. InsyaAllah kemarahan kita akan hilang. Dia akan redak dalam Quran. Kalau baca pun tak lepas nak menghilang juga, jangan duduk langsung fitnah lagi. Kita fitnah lagi. Keluar. Ataupun kita pendek mayat. Baca 10 kali, baca yang tak menghilang, maka duduk marah tak boleh kontrol. Jadi insyaAllah kalau tuan-tuan aman, insyaAllah boleh. Kalau tak boleh korang juga, tak boleh tahan juga, dia marah juga, maka pendek mayat. Pih mayang pun tak mau orang juga. Pih mayang. Pih mayang. Dia tengah mayang pun marah juga. Dia tengah mayang. Nak guna mayang apa? Nak guna apa? Nak tahu pih. Nak guna dia. Dia tengah mayang pun duduk muka dia. Duduk mengengkang lah. Tak payah. Kalau dia marah juga kat bini kita, kat anak kita waktu tu, maka kita keluar dari rumah nak untuk tidur rehat mana. Itu maknanya ulama ajar kita. Maknanya kalau marah tak ada kontrol, baca ayat 10 kali atau lebih. Kemudian tak boleh juga pergi semayang. Semayang pun tak mau juga, pergi semayang. Semayang pun tak mau juga. Ada orang ada lagi mandi. Mandi pun tak mau juga. Pakai baju elok. Pergi nak butuh pilah, nak duduk pergi lah. Makan ni ada kopi ke, pergi jumpa kawan ni kat bawah hilang. Jadi maknanya itu ulama ajar kita. Tapi yang pertama amalkan. InsyaAllah kalau tu amal, insyaAllah. Ya Rauf 10 kali paling kurang. Yang kedua, kailah dalam rumah kita. Dalam rumah kita ada anak-anak kita ke, jenis bini kita ke, bola bini kita. Dia marah. Kita ni okey. Boleh cool. Kita boleh kawan boleh kontrol, tak marah. Bini kita menyebab pun kita bini kita kata apa pun bini kita marah. Jadi kalau rumah kita ada orang jenis ni, kita nak bagi dia lembut jangan marah ni, maka kita ambil ayat, baca selawat 10 kali ayat tu, lepas tu baca Ya Rauf 10 kali. Lepas tu bagi dia minum. Selawat 10 kali ayat tu, kemudian baca Ya Rauf 10 kali, kemudian bagi dia minum. Bagi orang tu minum insyaAllah. Kalau ajak nama minum buat dekat ni, insyaAllah. Maka tu dia akan amat kehilang. InsyaAllah. Tu
Yang kedua. Yang ketiga, nak bagi jiwa kita tenang. Kalau ada yang bagi risau, ada yang takut, dia nak susah, ada orang yang benar. Tidur tak boleh. Maknanya tengah malam pun jaga pergi macam ni, maknanya ada masalah pula. Jadi jiwa tak tenang. Jiwa tak tenang. Maka baca ya Ra'uf 21 kali sebelum tidur. Sebelum tidur baca 21 kali dalam keadaan ambil tangan kanan kita tak kat dada. Baca ya Ra'uf, ya Ra'uf, ya Ra'uf, ya Ra'uf, ya Ra'uf, minta ketenangan daripada Allah. InsyaAllah. Niat ada niat lah. Betul kali. Tu yang ketiga. Kemudian yang keempat, kalau kita ni nak pergi mahkamah, ada tuduhan kepada kita, ada tuduhan tak betul. Tak kira siapa, tak kira. Kadang-kadang bini nak minta masak. Dia pergi abang ke mahkamah, benda tak betul. Benda tak betul. Jadi kita nak cari keadilan supaya kita dapat keadilan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dibuktikan di mahkamah ni. Kata kita ni tak salah. Kita ni apa yang dibuat adalah fitnah. Jadi kita nak keadilan ni. Jadi baca ya Ra'uf ni sebelum pergi mahkamah. Nak pergi mahkamah tu, sebelum nak pergi tu baca Fatihah sekali, kemudian baca ya Ra'uf 15 kali. Ya Ra'uf 15 kali. Lepas tu keluar dia lah. InsyaAllah. Allah akan tunjukkan keadilannya kepada kita. Mana kita akan dapat keadilan lah. Kadang-kadang untuk bicara orang tak apa-apa kan. Orang panggil kita pada tak tuduhan tak setuju semua. Jadi maknanya untuk dapatkan keadilan, jadi nak keluar rumah tu baca Fatihah sekali, kemudian baca ya Ra'uf 15 kali. InsyaAllah tertupilah. InsyaAllah kita akan dapat benda yang benar. Allah ada. Jadi itulah beberapa amalan. Tapi bagaimana nak beramal dengan nama Allah Ta'ala ya Ra'uf. Mudah-mudahan Allah berikan kebaikan kepada kita. Allah ada yang baik daripada Allah yang kurang. Pertama kita minta ampun kepada Allah. InsyaAllah kita akan tambah nama yang ke-83 Malikul Mulk, insyaAllah pada kuliah yang akan datang. Wallahu a'lam. Wa ilaihi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli 'ala arifina bi hikmatik wa anshur 'alaina rahmatan wa dhakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna. Ya dzal jalali wal ikram. Rabbana atmim lana nuran wa ighfir lana innaka 'ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.